sejarah perpecahan yang membawa sampai kepada berlaku perang antara sesama orang Islam ni lama lah, Kalau hari ni di negeri kita ni parti macam-macam dok -macam, ada bergaduh bercakap sampai keluar kata-kata yang kita tak gamak baca. Zaman WhatsApp dengan zaman Facebook ni tuan-tuan, tuan-tuan boleh tengok bahasa orang-orang Islam kita. Bahasa tu. Dia tak suka dekat satu orang atas alasan politik. Atas berbeza parti politik. Tuan-tuan baca apa yang dia tulis dalam Facebook tu Perkataan yang dia tulis itu Tidak menggambarkan dia Dengan kawan tu sama ulama Tak menggambarkan Dia hina Dia cari perkataan yang sahabi habis sakit Dia tulis Dia dalam Facebook tu Pasal apa? Pasal nak luahkan Rasa benci dan meluat Yang ada dalam diri dia Kesian tuan-tuan Sejak daripada zaman Wafat Nabi SAW Sudah berlaku benar ni bila Nabi wafat, ganti dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Keadaan okey lagi. Tak teruk sangat lagi. Bila wafat, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq naik Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Start lah. Sayyidina Umar mati, kena tikam. Bila wafat Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, naik Sayyidina Osman bin Affan. Keadaan sudah mula menjadi menjadi kusut. Sidina Osman bin Affan dituduh sebagai pengamal nepotism. Nepotism ni maksud dia apa? Bagi jawatan ke adik wadik. Sidina Osman dituduh. Sedangkan kalau tuan-tuan baca riwayat hidup dan sifat peribadi Sidina Osman bin Affan radhiyallahu anhu, tuan-tuan boleh gambarkan Osman ni orang macam mana? Satu orang yang cukup lemah lembut. Satu orang yang lemah-lembut ni tiba-tiba Orang Islam sendiri hantam dia Dia berkata dia mengamalkan nepotism Dia lantik adik-beradik -adik dia untuk memegang pos-pos penting Di dalam pemerintahan dia ketika dia menjadi khalifah Keadaan itu akhirnya makin merebak Dia makin meroyak Akhirnya wujud timbul satu pemberontakan Daripada kepung rumah Sayyidina Osman bin Affan Daripada kepung rumah dia di Madinah ni dia nak bunuh dia. Dia bukan kepung dia kerana nak takut-takutkan dia. Bukan kerana nak ugut dia sahaja. Dia nak bunuh Sayyidina Osman. Sahabat Nabi yang menjadi menantu Nabi SAW. Dia pun nak bunuh dia. Pada hari rumah dia kena kepung, Sayyidina Osman bin Affan naik pergi di atas rumah dia naik di atas buka tingkap tengok orang hadut kepung main ni dengan bawa parang dengan apa nak bunuh Sayyidina Osman Sayyidina Osman jenguk daripada tingkap rumah dia dia kata uzakirukum billah ni dia kata aku nak peringat hampa dengan nama Allah subhanahu wa ta'ala Hampa ingat tak dia kata satu ketika dulu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan beberapa orang sahabat termasuk aku dia kata duduk di atas bukit Hira tiba-tiba bukit tu berkocok, bukit tu bergoncang Nabi kata kepada bukit tu Nabi kata usbut hira wahai hira diam kamu jangan duk bergegak macam ni diam kamu sesungguhnya falaysa alaika illa nabi yang duk ada atas hang lani ni adalah nabi au siddiq ataupun orang yang benar iaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq au syahid ataupun orang yang akan mati syahid esok ni siapa dia Osman bin Affan radhiyallahu anhu. Hampa ingat dak benda ni jadi? Sayyidina Osman kata dekat orang hak nak bunuh dia. Hampa ingat dak benda ni? Nabi sebut dah dulu ni, kata aku ni bakal mati syahid. Takkanlah hampa mai hari ni, hampa nak bunuh aku? Jawab orang yang hati sudah diselubungi kemarahan dan kebencian ha, tuan-tuan, tu, bahaya apabila kita tanam dalam hati orang kebencian dan kemarahan bahaya dia apa? dia mai satu masa dia tak boleh kontrol kalau kita didik orang-orang kita ni, orang-orang yang ikut kita ni, kita didik, kita semai, kita kita tanam dalam diri mereka, kebencian dan permusuhan. Esok sila-sila hari bulan. Daripada mereka duk ikut kita, mereka jadi benci kita. Pasal apa? Pasal bibit kebencian itu kita yang semai dulu. Dulu kita semai untuk benci orang lain. Tiba-tiba dia terbalik, dia benci kita. Dia benci kita macam mana dia benci orang lain dulu. Bahayanya apabila yang disemai di dalam hati ini, kebencian dan permusuhan. Terus, sebab Nabi SAW, dia tak pernah tanam dalam diri sahabat dia kebencian. Sebaliknya dia tanam kasih sayang dalam diri para sahabat. Gang ni main kepung rumah Sayyidina Osman. Sayyidina Osman kata, hampa jangan lupa. Hampa ingat tak dulu, aku dengan Nabi duduk di atas bukit. Bukit ni bergerak. Nabi suruh bukit ni diam. Nabi kata, atas hang lani yang duduk ada Nabi, yang duduk ada Abu Bakar As-Siddiq, yang duduk ada ni orang yang nak mati syahid. Aku, dia kata takkan hampa nak bunuh aku hari ni mereka jawab apa? mereka kata naam betul, yang tu kami tahu tapi kok mana pun kami nak bunuh hang hari ni tuan-tuan kebencian ni bahaya dia macam tu kata Sidina Osman lagi ni aku nak pesan dekat hampa dengan nama Allah hampa ingat tak dulu zaman Nabi dulu nak jadi perang tabuk perang tabuk ni jadi ketika semua orang dalam susah semua orang duit tak ada semua orang hidup dalam kesusahan Sedangkan perang nak kena jalan. Nabi kata siapa di kalangan hampa yang sanggup infak duit untuk tujuan peperangan ini. Semua orang tunduk diam. Pasti semua susah duit tak ada. Sidina Osman bin Affan kata apa? Aku akan infak seluruh duit aku untuk tujuan peperangan ini. Sidina Osman kata hampa lupa tak benda yang aku buat kat Nabi dulu. Dia kata naam kami ingat. Tapi hari ini kami nak bunuh. Hadis cerita tuan-tuan benda ni. Osman kata lagi, dia kata aku pesan dekat hampa, aku peringat hampa dengan nama Allah. Hampa ingat tak dulu di Madinah ni nak cari satu telaga yang air dia sedap diminum, tak ada. Melainkan ada satu telaga, nama dia Bi'ru Rumah, nama telaga tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya, siapa yang boleh keluar duit beli telaga ni? dan infak kepada semua orang supaya semua orang boleh minum air telaga ni sebab tuan punya telaga tu dia tahu air telaga dia rasa elok dia jual mahal kepada semua orang Sayyidina Se Osman bila dengar macam tu dia kata ana ya Rasulullah saya akan beli telaga tu walau berapa harga dia letak saya akan beli dan saya akan infakkan kepada semua orang kaya, orang susah, orang miskin, orang musafir. Semua boleh minum air telaga ni. Hampa ingat tak aku beli telaga tu bagi hampa ...dia kata ingat Tapi hari ini Osman kami nak bunuh Muslimin dan muslimah ini rahmati Allah SWT Bahayanya apabila kita semai kebencian dalam diri orang Akhirnya apa jadi? Osman dibunuh dalam peristiwa itu Osman dibunuh Bila mati Sayyidina Osman Naik Sayyidina Ali bin Abi Talib Ali bin Abi Talib bila naik jadi khalifah Dia lambat mengambil tindakan kepada pembunuh Osman Menyebabkan penyokong dan adik-beradik Sayyidina Osman tak puas hati dengan Sayyidina Ali Sayyidina Ali lambat ambil tindakan kerana teliti dia tak mau ambil tindakan terburu-buru silap orang dan sebagainya dia tak mau. dia nak siasat secara halus benda ni nak pastikan orang yang bersalah yang dibawa ke pengadilan mereka tak boleh sabang mereka tak boleh tunggu mereka kata Ali saja tak mau nak siasat kes pembunuhan Sayyidina Osman dia main pula jarum karat lagi Dia kata apa Jangan-jangan Ali ada terlibat Di dalam pembunuhan ini Nampak tuan-tuan Ini bahayanya Inilah yang duk jadi Dalam masyarakat kita hari ini Jarum-jarum karat Dan juga batu bronzen Orang Penang kata batu bronzen Batu api ini Yang duk nak bagi jadi bergaduh Yang duk nak bagi jadi Ini ada banyak dalam masyarakat Dia tak boleh Dia tak boleh tenang Selagi dia tak buat orang bagi bergaduh Dia tak tenang dia tu sentiasa duk tercari-cari apa lagi isu yang aku boleh cetus dalam masyarakat ni supaya keadaan masyarakat ni jadi havoc. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kebetulan pula Sayyidina Osman adalah sepupu dengan Muawiyah bin Abi Sufyan. Kebetulan. Maka Muawiyah mengambil satu daya usaha, mengambil inisiatif, himpun orang lawan Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Sehinggalah ter tercetus perang pertama iaitu perang Jamal perang saudara yang pertama perang Jamal antara Ali bin Abi Talib dengan Aisyah radhiyallahu anha Aisyah isteri Nabi yang mulia terseret dalam peperangan itu kita dah cerita panjang tuan-tuan boleh masuk YouTube cek balik perang Jamal yang kuliah kita di sini dulu kita dah cerita detail di dalam tu Habis perang Jamal, berlaku pula perang Siffin di antara Ali bin Abi Talib dengan Muawiyah bin Abi Sufyan. Jadi pula perang Siffin. Demikianlah peperangan demi peperangan berlaku sampailah kepada zaman kita hari ini. Orang Islam sama orang Islam tak tenang. Kita baca hadis di masjid al-Muslim, akhul muslim, orang Islam itu ada sedara kepada orang Islam. Kita baca habis dalam masjid ni saja. Kita keluar, kita tengok orang Islam yang tertentu sebagai musuh kita. Betapa ruginya orang Islam apabila kekuatan itu tidak dipadukan. Betapa ruginya kita. Maka akhirnya kita menjadi permainan di dalam politik yang ada. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Akhirnya Sayyidina Ali bin Abi Talib dibunuh oleh satu orang yang bernama Abdul Rahman bin Muljam. Sayyidina Ali bin Abi Talib wafat 21 Ramadhan. Tuan-tuan bayangkan, Ali dibunuh dalam bulan Ramadhan oleh seorang yang mengaku Islam. Abdul Rahman bin Muljam, satu orang yang hafaz 30 juzuk Al-Quran. Dia bunuh Sayyidina Ali bin Abi Talib. radhiyallahu anhu. Tuan-tuan tengoklah betapa bahayanya apabila kebencian ini dia meluap-luap. Kita sudah tidak boleh kontrol kebencian itu.